Okey, dengan ini majlis ingin menunjukkan Al-Fadil Ustaz Imam Farid untuk bacaan doa. Yang ini majlis persilakan. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا صابرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتقضينا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا من رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا خزنته ولا جاهلا إلا علمته ولا حاجة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله
Pada petang yang berkat ini, kami berhimpun di sini sebagai tanda kesyukuran kami atas nikmat-Mu bersempena dengan majlis perkahwinan Wan Aina Najwa binti Syahrum dan pasangannya Aidil Syafiq bin Ismail. Atas nikmat-Mu bersempena dengan majlis perkahwinan yang diadakan oleh kedua keluarga mempelai dengan selamat dan sempurna bagi pernikahan anak-anak mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami yang maha sempurna, rahmatilah majlis ini, semoga ia berjalan dengan sempurna seperti mana yang telah Engkau kehendaki, dan berkatilah majlis yang diadakan ini dengan keberkatan dari permulaan hingga ke akhirnya. Sesungguhnya pertemuan ini adalah dengan izin-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami yang amat mengasihani, limpahkanlah rahmat dan keampunan-Mu kepada pasangan pengantin. Kurniakanlah keduanya ketenangan, kebahagiaan dan jiwa yang tabah menghadapi setiap dugaan dan cubaan hidup berumah tangga, lebih-lebih lagi di akhir zaman yang penuh pancaroba ini. Mudah-mudahan perkongsian hidup yang dibina ini dikurniakan zuriat yang soleh dan solehah serta berkekalan hingga ke akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabbi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Okay, terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz kerana sudi membacakan doa untuk kedua mempelai kita pada hari ini.